dalam perjalanan pulang saya bertemu dengan sekumpulan anak muda yang sedang uh, merokok dan uh, menikmati uh, minuman selepas mereka bekerja tak jauh daripada studio saya mereka tengah malam jadi setelah uh, salam-salam hai kami duduk dan berbual dan akhirnya bawa kepada tajuk yang saya ceritakan pada saudara apabila mereka bertanya kepada saya mengenai Yahudi mengenai kejahatan Yahudi, mengenai terminologi Yahudi. Yang membuatkan uh, saya berfikir dan kemudian uh, bercerita panjang. Dan kebetulan kerana mereka dah tahu kata saya stream dan selalu saya stream isu uh, Palestin. Jadi mereka tanya apa sebenarnya yang saya rasakan apabila saya berada di Israel. Saya melihat mereka yang bekerja dalam budaya Zionis yang memakai uniform Israel sama ada immigration, polisnya. ...perisiknya dan juga tenteranya yang berada di sekitar Masjid Al-Aqsa sampailah ke Tel Aviv yang saya temui di sempadan pintu masuk daripada jambatan King Abdul Aziz ke Elanby yang King Abdul Aziz ada sempadan daripada Jordan dan kita akan pergi ke Elanby di sebelah Israel walaupun sebenarnya kita memasuki tebing barat Palestin tapi secara petanya ya mereka kita menyebutnya Palestin tetapi secara petakbirannya, anda tidak pernah masuk ke Palestin kerana semua urusan sempadan dikendalikan oleh pihak immigration tentera polis dan juga pasukan uh, perisik Israel jadi sama ada anda menyebut anda ingin ke Tepi Barat ataupun anda ingin ke Gaza laluan pintu masuk diselia dan dikawal sepenuhnya oleh pihak berkuasa Israel malah walaupun uh, permit yang anda perolehi uh, melalui uh, konsulat uh, ataupun melalui uh, apa ni Jordan tu adalah permit uh, memasuki uh, Baitul Maqdis tetapi secara rasminya uh, anda akan dipaksa menyebut memasuki Israel sebagai contoh uh, mereka akan bertanya kenapa anda ingin memasuki Israel anda menjawab kata anda ingin melawat Palestin maka anda akan ditengking dia no sustaining dia uh, no sustaining call Palestine here you are entered Israel perkataan menjerit dan dengan suara marah pegawai-pegawai uh, immigration apabila kita menyebut Palestin adalah sesuatu yang telah dilatih uh, untuk menanam dalam fikiran semua orang pelancong daripada pelbagai negara terutama umat lah kalau dia tengok pasport saya Islam hanya orang Islam saja yang akan menyebut uh, nak masuk ke Palestin ataupun nak pergi ke Masjid Al-Aqsa orang-orang bukan Islam sama ada pelancong yang datang untuk tujuan rekreasi dengan menggunakan laluan pintu masuk daripada Jordan kalau mereka kebiasaannya orang Jepun yang paling banyak daripada Asia yang melawat adalah orang Jepun dan juga golongan Kristian yang datang daripada pelbagai negara Arab yang melawat kerana mereka nak sampai ke tanah suci orang Kristian sama ada ke Bethlehem ataupun Baitul Laham ataupun mereka nak pergi apa ni Via della Rosa di mana tempat suci yang orang Kristian percaya ketika Isa disalib Isa berjalan di keliling kawasan kampung daripada pintu ke pintu rumah tu dan hinggalah Isa jatuh di depan pintu rumah seorang wanita di mana di depan pintu rumah itulah wanita itu memberikan Isa minum Nabi Isa AS minum air maka ada tapak tangan Nabi Isa AS pada pintu rumah tersebut bagi orang-orang Kristian -orang yang masuk ke situ juga mereka mungkin terlatih untuk menyebut Israel kerana mereka tak ada sentimen bahawa mereka ke Palestin. Tapi bagi kita orang Islam, kebanyakannya kita akan menyebut. saya ingin memasuki Israel. atau untuk enter, Saya ingin memasuki Palestin. Maka... Sebab... Uh, bila saudara nak masuk gate yang menjadi kita bukan panggil gate kita panggil counter counter untuk saudara menguruskan visa saudara boleh pergi maksimum ke 40 counter kalau hari orang ramai 40 kaunter dibuka kalau hari tak ramai itu mungkin 10 15 ke 20 kaunter. Anda akan bertemu dengan semua barisan muka depan. Immigration Israel adalah gadis-gadis muda yang berusia 22 23 ataupun lebih muda daripada itu yang menjadi pegawai immigration yang menjalankan perkhidmatan kaunter. Manakala anda boleh lihat kamera CCTV yang memerhatikan anda akan menghantar gambar ke dalam bilik-bilik yang akan dipantau oleh perset di mana setiap orang yang masuk dan berurusan di kaunter akan menjawab soalan-soalan asas yang, yang dikemukakan oleh pegawai imigresen muda 99% adalah wanita. Mereka akan bertanya dengan anda soalan-soalan yang membuatkan anda perlu konsisten dalam menjawab. Kalau lah anda datang daripada negara yang tidak disyaki sebagai musuh Israel berarti anda lebih mudah. Tapi kalau anda datang daripada Malaysia menjadi lebih susah kerana Malaysia dianggap sebagai orang yang tidak diraihkan orang Malaysia yang datang di bawah pasport khas yang dikeluarkan oleh Jordan. Nak ni. Ah. Okey. Baik tu Ah okey. Ya, mak. Diminta izin pergi jalan-jalan nak -jalan balik pukul 2 pagi. Anak lelaki saya, Selamat Asri. Jadi apabila anda berada di depan dan anda perlu konsisten untuk menjawab soalan yang sama. Oleh kerana kalaulah anda pergi di bawah pakej umrah lebih mudah kerana permohonan anda akan datang di bawah permohonan yang turis umrah. Tapi bagi anda yang masuk sebagai pengembara, itu yang lebih susah. Karena saya menggunakan perjalanan pengembara berarti potensi untuk disiasat Potensi untuk disyaki dan potensi untuk dicurigai, dicurigai menjadi lebih tinggi Kerana tak mungkinlah orang Malaysia nak bercuti dengan memilih berjalan dan mengembara di Palestin, Tak mungkin Tetapi kalaulah tour itu disebut sebagai tour umrah Ada potensinya kerana anda akan pergi dengan jumlah 30 ke 40 orang dengan diselia secara rasmi oleh agensi yang telah berdaftar, agensi Palestin, pelancongan Palestin yang telah berdaftar dengan kerajaan Israel. Tapi apabila anda dilihat pasport anda adalah pasport bukan turis, berarti anda akan melalui soal selidik dan juga ulang tanya yang panjang. Kemudian anda diminta menulis di atas kertas A4 kosong. Berarti anda akan diminta menulis benda yang sama, nama, alamat, Uh, tujuan melawat nama alamat tujuan melawat nama alamat tujuan melawat nama alamat tujuan melawat di mana setiap kali anda tulis secara manual kertas tersebut akan dipantau kadang-kadang anda dipanggil di kaunter 7 anda tunggu 1 jam dipanggil pula oleh uh, apa ni pegawai imigresen daripada kaunter 9 anda dipanggil pula ke kaunter 11 tapi semua dokumen ini dilihat dari segi konsistensi anda menjawab nah kemudian uh, hampir 4 ke 7 jam uh, perjalanan saya yang pertama uh, 7 jam baru boleh masuk jalanan yang kedua lebih mudah sebab rekod dah ada dan saya tak melakukan apa kesalahan pada tahun 2005 tu 2006 lebih mudah untuk masuk kita doakan Ustaz Ashraf berjaya masuk kerana minggu ni Ustaz Ashraf pergi uh, untuk masuk ke Baitul Maqdis. malah saya menasihatkan dia untuk uh, mencuri-curi pada sebelah malam untuk melawat Tel Aviv kerana uh, ia adalah perkara yang boleh dilakukan uh, risikonya tidaklah begitu besar tetapi kalau pergi hanya melawat ah uh, Baitul Maqdis uh, dan tidak melawat Baitul Laham dan tidak mencuri masuk melalui laluan highway untuk sampai ke Tel Aviv kita tidak akan dapat melihat Israel. Apa yang orang sebut sebagai Israel? Apabila mereka yang bertanya pada saya malam tu tanya tentang pandangan saya tentang Yahudi. Saya pastilah akan menceritakan pengalaman praktikal saya dengan mengatakan bahawa dalam perjalanan kali pertama saya adalah 11 hari. Kali kedua saya kali kedua saya adalah 14 hari. Jadi saya kata saya melihat banyak kebaikan yang saya temui kepada orang-orang Yahudi. Tapi saya tak boleh menerima sebarang bentuk apa yang disebut sebagai Zionis. Zionis bererti adalah aliran politik yang mempengaruhi konsep pentadbiran sebuah negara Israel merdeka sebuah negara Israel merdeka yang mereka rampas di atas tanah orang Palestin itu dipanggil Zion, alirannya Zionism. Zionism lah yang membentuk sebuah kerajaan Israel manakala Yahudi adalah orangnya di mana kaumnya yang disebut uh, Jew. Polis tentera, mata-mata uh, uh, ataupun pegawai imigresen Yahudi terkenal sangat-sangat tidak mesra pada orang Islam kerana sentimen perang yang begitu lama kerana mereka hidup dalam trauma kerana mereka hidup dalam keadaan sangat takut apatah lagi waktu saya pergi gerakan kebangkitan al yang sedang berkembang dengan begitu pesat letupan dan siri letupan dalam semua destinasi Amerika di seluruh dunia sedang bergerak dengan hebat di mana kalau saudara ingat pada tahun-tahun tersebutlah pertama kali WTC dibom belum lagi apa ni WTC telah dibom pada tahun 2001 kemudian pertama kali Marriott apa ni Jordan telah dibom Uh, pertama kali juga uh, Merit uh, Jakarta telah dibom. Uh, Bab itu tempat-tempat di Nigeria, uh, beberapa kawasan strategik uh, yang dimiliki oleh Amerika Syarikat telah dibom oleh sentimen yang digerakkan oleh Al-Qaeda. Menjadikan setiap orang akan menjadi setiap orang Islam akan menjadi musuh yang disyaki uh, oleh uh, ejen uh, Yahudi. Tuan-tuan dan puan-puan, apa yang ingin saya ceritakan adalah Kita ringkaskan je lah supaya tak panjang Apa yang ingin saya ceritakan pada tuan-tuan adalah Bila saudara berjumpa dengan Orang yang memakai uniform Sama ada tentera Polis Kalau perisik dia yang terbuka pun ada Mereka akan mengenakan jeans warna biru T-shirt berwarna putih Dan mereka menggunakan tali Yang meletakkan pistol Itu adalah cara bagaimana mereka menampakkan diri mereka Di tengah masyarakat terbuka di seluruh kota lama Old City adalah kota yang menempatkan Masjid Al-Aqsa yang menempatkan gereja uh, Sabra Nikza dan juga menempatkan rumah uh, suci ataupun sinagog uh, orang Yahudi. Dalam kota yang besar menjadi tuan-tuan, uh, saudara akan dapat melihat sama ada muncul tentera dengan pistol elektrik, tentera dengan ciota elektrik dan tentera uh, yang menggunakan uh, senjata kita katakan begitu juga polis yang uh, banyak ini adalah cara bagaimana Yahudi menggambarkan kepada orang Palestin mereka sentiasa dipantau. Mereka sentiasa apa ni diperhatikan. Dan apa tak lagi untuk mengetahui tuan-tuan pada tahun 2005 dan 2006 sama sampailah sekarang orang-orang Palestin yang berusia 40 tahun tidak dibenarkan masuk ke Masjidil Aqsa. Bermaksud mereka tak boleh bersolat di dalam kawasan Majlis Aqsa. Tebing Barat dipecah pada banyak wilayah antaranya Ramallah Ramallah pergi ke Nablus Nablus pergi ke Nazareth Nazareth pergi ke Baitul Laham Baitul Laham pergi ke apa ni Baitul Maqdis Baitul Maqdis pergi ke Jericho tapi setiap daerah ni telah dinaikkan pagar batu uh, kental uh, setinggi 10 meter iaitu kira-kira 30 kaki dan tebal. Saya fikir kata kalau ditembak dengan rudal ataupun peluru berpandu biasa tak akan memusnahkan. Kalau, kalau pelancar roket tu dia kena tembok batu konkrit tu tidak akan menjejaskan apa-apa pun. Dan dia dibina dengan panjang menjadikan orang-orang Palestin tidak boleh merentas kampung dan daerah secara bebas kecuali melalui pintu kawalan yang dikawal oleh tentera pala tentera Israel. Dan setiap kali kita nak melintas, saya nak melintas tu pun kita akan melalui proses yang panjang. Kita kena turun, badan kita disiasat, kita akan diberi dengan uh, ujian magnet. Kenderaan kita semua akan di uh, di apa akan dipantau uh, oleh uh, magnet untuk melihat sama ada saudara menyembunyikan senjata atau menyembunyikan bom. Dan proses ini memakan masa sejam. Hanya kerana apabila saudara nak pergi daripada Batu Makdis ke Baitul Laham jaraknya hanya 8 km. Apatah lagi kalau saudara nak keluar uh, sampai ke Tel Aviv. Tuan-tuan dan perempuan Apabila kita menyebut tentang Bahagian uh, orang Yahudi Saya suka berkongsi juga pada tuan-tuan bahawa uh, Oleh kerana Kalau tuan-tuan faham Daripada zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, Yahudi tidak pernah berada di puncak kuasa Berarti Daripada zaman Rasulullah Sampailah Kita Kalau kira kita adalah Sampai tahun 1948 Uh, muncullah generasi yang ke-36 tahun 1948 generasi yang ke-36 umat Nabi Muhammad SAW alaihi wasallam ataupun umat Islam generasi yang 36. Sekarang anak-anak kita ada generasi yang ke-38. Generasi yang lahir pada tahun 1948 ataupun dianggap umat Nabi Muhammad SAW alaihi wasallam daripada generasi yang ke-36. Barulah kita melihat kebenaran Al-Quran yang tidak diperlihatkan kepada 35 generasi sebelumnya. Karena sejak zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kisah orang-orang Bani Israel ni hanya disebut sebagai kaum yang ingkar pada perintah Allah dengan mengingkari rasul-rasul mereka terutama dalam cerita Musa alaihi salam. Berarti selama 36 tahun Al-Quran 1400 tahun Al-Quran tu di bawah apa ni apa ni sebelum tahun 1948 Maka setiap kali orang berujuk kepada kejahatan Bani Israel adalah merujuk kepada keingkaran mereka untuk beriman kepada Allah dengan mengingkari Nabi mereka tapi tak orang siapa pun 36 tu daripada ulama-ulama hebat para sahabat sampai kepada sahabat kepada sahabat para ulama-ulama hebat sebelum tahun 1948 tidak ada siapa pun diperlihatkan wajah sebenar orang Yahudi kecuali generasi kita berarti generasi bapa saya yang lahir tahun 33 <tuh> tahun 48 bapa saya boleh melihatnya kerana bapa saya meninggal pada tahun 2008 dapat lihat generasi yang saya lahir tahun 67 tepat pada tahun perang yang kedua malah perang yang kedua 5 hingga 10 Jun 1967 saya lahir 30 Jun 1967 itu dipanggil perang Arab Israel yang kedua yang yang menyebabkan Masjidil Aqsa dikuasai oleh orang Israel. Jadi generasi Islam yang ke-37 dan 38 dan ada perselisihan mungkin yang ke-36 dapat melihatnya juga barulah muncul sesuatu yang tidak pernah dilihat oleh mulanya generasi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hinggalah generasi yang wafat sebelum 15 hari bulan Mei 1948. Mereka tak dapat melihat apa itu disebut sebagai Bani Israel yang muncul yang kemudiannya membenarkan bahawa dalam Al-Quran mengatakan inilah musuh bagi orang Islam. Kerana hanya tahun 1948 saja senario politik berubah di mana kaum yang disebut sebagai kaum yang ingkar kepada Allah, kaum yang Allah laknat, kaum yang degil, kaum yang menolak segala ajaran para rasul mereka muncul dengan menjadikan mereka adalah kaum yang paling berbahaya memusuhi dan akhirnya kaum yang ingin memusnahkan orang Islam. Berarti itulah yang salah satu lagi yang saya sebut pada saudara. Keterangkuman untuk melihat Bani Yahudi dalam bentuk yang real lebih dilihat sekarang iaitu selepas 15 Mei 1948 dan selepas 5 hingga 10 Jun 1967. Karena sebelum tu ulama uh, daripada zaman Rasulullah para sahabat, sahabat para sahabat kemudian para salafusoleh soleh semua tu mereka hanya mentafsirkan Bani Yahudi atau Bani Israel daripada al-Quran maka kitalah yang datang dengan pentafsiran baru untuk melihat uh, kaum ini kejahatan ataupun apa yang al-Quran peringatkan kepada kita selama 1400 tahun kemudiannya menjadi nyata pada 15 hari bulan Mei 1948 di mana apabila mereka memerintah dan mereka merampas tanah orang Islam, mereka melakukannya dan melakukannya dan melakukannya. Mereka membunuh hinggalah bayi di dalam buayan. Mereka membunuh para wanita yang tidak berdaya. Mereka membunuh para lelaki yang mereka anggap sebagai orang yang mereka musuhi. Dan mereka menganggap orang Islam ini adalah orang yang telah mengambil tanah yang telah dijanjikan. Tapi itu gambaran yang jarang lah. Saya pun harap pada satu hari ulama' kupas. Kerana tak ramai orang mengupas tentang generasi 36, 37, 38 yang menjadi umat Islam yang beriman kepada Allah Subhanahu taala dan menyahut apa ni ajar apa apa ni ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam konteks Yahudi di dalam Al-Quran dan kemudian Yahudi selepas 15 Mei 1948 Cuma saya cakap kepada budak-budak uh, -budak gunting rambut ni dan peminat-peminat rambut yang melepak tengah malam ada bahagian yahudi yang juga mengajar yang memberikan saya gambaran apabila mereka menjadi ahlul kitab terutama apabila saya melawat sinagog suci yang paling suci adalah sinagog yang berada dekat wailing wall di mana ketua rabai berada di situ rabai tertinggi di dalam hierarki yahudi berada di dalam sinagog yang bersebelahan dengan the wailing wall dan yang kedua ketiga saya melawat sekolah Torah. Sekolah tafiz mereka. Mereka juga ada sekolah Torah di mana anak-anak yang dihantar pada usia kecil. Kemudian akan, mengha akan menghafaz Torah. Kitab uh, Jew dalam bahasa Hebrew. Dan kemudian saya juga melawat uh, laluan. Di mana pada hari Sabtu yang dipanggil sebagai uh, hari suci. Hari yang tidak boleh menyalakan api. Hari yang tidak boleh memasak. Dan hari orang Yahudi tidak boleh mendengar muzik apa semua. Eh. karena Yahudi... Kerana Yahudi uh, juga uh, mempunyai golongan konservatif dan juga golongan uh, Zion Di mana mereka menyebut Yahudi yang akan masuk neraka tinggal di Tel Aviv Manakala Yahudi yang mencari syurga ha, Ini di kalangan orang Yahudi dia ada peribahasa Dia ada satu sindiran Yahudi yang mencari dunia masuk neraka mereka tinggal di Tel Aviv Itu sebuah kota yang sangat duniawi Kelak malam uh, Satu daripada enam negara yang terawal yang mengiktiraf perkahwinan perkawinan gay di mana pantai untuk gay uh, ada 8 km panjang dia ada chapel uh, di mana dipanggil sebagai tempat yang mengawinkan gay dan boleh didaftarkan perkawinan gay yang sah itu ada di Batu ada itu ada di Tel Aviv manakala Yahudi yang digambarkan akan masuk syurga dalam konteks mereka adalah Yahudi yang tinggal di Batu Maqdis kerana itu adalah kota suci dan kota suci mereka bersebelahan dengan kota suci kita itulah yang menjadi kontroversi yang panjang jadi saya kata bila saya sampai di sekolah Torah di mana anak-anak Yahudi yang belajar menjadi haf, haf hafaz lah kita panggil ya menjadi penghafal Torah atau Taurat ni akan dilatih oleh guru mereka menghormati setiap tetamu. jadi bila saya sampai walaupun saya pakai jeans dan t-shirt ya, jeans dan kemeja biasa maka setiap rabai yang mengajar anak-anak Yahudi di sekolah Torah akan meminta anak murid mereka tunduk kepada saya, tanda hormat kepada tamu. Kerana ajaran Torah bagi mereka yang ingin menjadi penghafal Torah juga dididik dengan akhlak yang sangat tinggi. Kemudian apabila saya berada di dalam uh, kuil suci, saya masuk sampai ke tempat uh, yang digambarkan dalam foto uh, apa nama uh, Setiusa luar ah uh, apsetius seluruh amerika wanita yahudi yang pertama saya lupa ada uh, tahun uh, 2000-an dia Allah uh, dia menjadi negarawan yang pertama yahudi yang melawat uh, Baitul Maqdis dan melawat kota lama kemudian diberi penghormatan masuk untuk melihat api suci uh, saya masuk Kawan-kawan saya semua lari kerana mereka bimbang kena air Yahudi nanti uh, hilang keimanan. Tapi saya masuk je ikut uh, rabai dan bertemulah dengan rabai besar dan saya diberi peluang untuk melihat api suci. Di mana tak semua orang akan sampai di situ. Dan kemudian uh, apa yang saya nak tunjukkan kepada saudara uh, tentang akhlaq. Hmm. Alas tentang untuk kita fikir tentang diri kita yang kata kita beriman dengan al-Quran dan kita beriman dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita beriman dengan al-Quran dan kita mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjadikan agama Islam ni adalah agama yang sempurna akhlak bagi kaum Yahudi yang tak sempurna ni Puan tuan-tuan apabila seorang rabai membawa kepada saya minuman dalam cawan saya nak ambil minumnya sebagai tanda saya menghormati kerana saya berada dalam sinagog mereka yang paling suci di bumi Israel di bumi apa ni Batu Makdis tapi kata rabai yang ketua tu, dia sebut dalam bahasa Hebrew yang kemudiannya dia sebut balik kepada saya dalam bahasa Inggeris. Berarti dia suruh saya bawa mineral kerana dia kata sudah tentulah seorang Muslim berasa tidak selesa berada di dalam uh, apa ni sinogok kita dan diminta minum air yang tidak terjamin dari mana sumber airnya. jadi rabai yang muda ni berundur dan dia bawa mineral water yang belum dibuka. Saya minumlah mineral water tu. Dan kemudian dia bagi tahu kepada saya, sampaikanlah salam kepada orang-orang Islam di negara kamu. Saya pernah cerita dah benda ni. Sampaikanlah salam kepada orang Islam di negara kamu bahawa kami tidak memusuhi orang Islam. Sesungguhnya peperangan dan kekejaman yang dilaksanakan oleh Islam juga telah menyebabkan kami menangis, kami bersedih. Dan kemudian setelah saya dibawa tua dalam tu, maka rabai itu memanggil semua rabai yang ada di dalam sinagog di Old City. Dia kata kepada saya, kita berdoa dia kata apakah doa yang kamu ingin doakan Kebetulan pada waktu itu anak perempuan saya Sedang melalui pembedahan Dia berusia enam tahun dan melalui dua pembedahan yang kritikal Dengan harapan bedah apa, Hadapan untuk berjaya dalam pembedahan adalah tipis Saya beritahu kata keadaan anak saya Jadi dia berdoa Dan kebetulan saya beritahu kata Saya sangat berharap Anak saya kembali sihat Maka itulah saya lihat semua rabai berdoa Dan mereka berdoa dengan begitu panjang hingga Saya dengar rasa bila nak habis doa ni Kemudian darah lah habis dia dia iring saya keluar dan dia iring kata orang a uh, tidak semua orang akan menerima penghormatan yang baik daripada ketua rabai Yahudi ini. jadi dia bawa saya keluar dan saya bagi tahu pada, pada pada dia bolehkah saya mengambil gambar hingga ke dinding-dinding dan bolehkah saya mengambil gambar dengan kamera saya menghampiri wajah orang yang sedang uh, apa, mengangguk di the wailing wall Maka dia menyampaikan ucapan dalam bahasa Hebrew kepada beberapa orang pegawai dia. Maka pegawai dia pun pergi berjalan. Jadi bila saya dah berjalan, kerana tembok tu panjang dia hanya kira-kira 40 meter ke 50 meter lah. Tapi tinggi lah. Sebab tu dia, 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 letakkan mamar mahal. Dan di situ 12 bani Yahudi. 12 keturunan Yahudi lah. Yang akan mengadakan ibadah di situ. Bagi mereka orang Yahudi yang... Yahudi juga mempunyai mazhab seperti kita. Perbezaan dia adalah 12 mazhab kerana mazhab yang uh, percaya di depan wailing wall yang terbaik adalah membaca scroll uh, kitab uh, apa ni torah dibaca torah bagi mereka yang percaya untuk uh, angguk mereka akan angguk bagi mereka yang menulis surat pengampunan iaitu nota kecil yang mereka tulis dan mereka selit di celah-celah dinding bangunan tu tiang-tiang uh, banyak tu kalau saudara pergi di mana pertama yang paling ingin saya buat adalah mencuri satu daripada nota tu untuk balik baca apalah sebenarnya orang Yahudi tulis kepada Allah Tuhan mereka eh tapi tak boleh lah tuan-tuan. Because uh, polisnya ramai. Dan hari yang saya pergi tu adalah hari Mehbah. Di mana ramai kanak-kanak uh, lelaki bersunat. Dan kanak-kanak wanita yang akhir balik dibawa untuk menunaikan ibadah yang pertama sebagai orang dewasa. Kerana orang Yahudi juga uh, bersunat. Jadi oleh kerana hari Mehbah. Polisnya ramai. Kerana kanak-kanak. Yang telah bersunat diraihkan pertama kali sebagai orang dewasa Memasuki alam dewasa dan akan menanggung dosa pahalanya sendiri Dan bebas daripada uh, ibu bapa menanggung dosa pahala mereka Jadi oleh kerana hari mehfah ramai orang kat situ Saya tak boleh saya nak curi sekeping surat dan balik tanya orang Apa yang sebenarnya orang Yahudi tulis dan letakkan dalam celah lubang dinding uh, Untuk uh, alum. Uh, kerana mereka membahasakan Allah sebagai alum. Tapi tuan-tuan apa yang selalu bagi saya ingatan adalah satu daripada ajaran agama Samawi kerana ini adalah ajaran yang dibawa oleh Nabi Musa AS kemudian Nabi Daud AS diasalkan daripada zaman Nabi Sulaiman AS hal tentang akhlak bawa alul kitab mereka yang berjaya membebaskan diri daripada kitab Zion iaitu yang ditulis pada tahun 1897 oleh Theodor Hazel dalam pembentukan Judah Tad dengan mereka yang membaca kitab Torah Uh, adalah berbeza akhlaknya kemudian sifatnya dan juga cara dia memberikan kita layanan jadi setelah empat orang lima orang rabai ini bawa saya dan bercakap dalam bahasa hebrew kepada polis yang juga intelligent kan yang tak beruniform mengatakan jangan ganggu kerana saya telah dibenarkan oleh ketua rabai untuk mengambil gambar sebebas-bebasnya maka itulah saya shoot tapi saya tak dapatlah curi surat daripada celah batu tu Kerana cuaca terlalu cerah dan dia tak ada tempat tersembunyi Kita angkat tangan tariknya, dah tentulah semua orang akan nampak Dan daripada sekolah Torah tu bagaimana kanak-kanak memberi penghormatan Mereka yang, kanak-kanak yang memakai topi uh, Jew tu. Atau mereka memakai kefah tu. Yang dikepit dengan uh, pengepit rambut uh, di bahagian belakang mereka memberi penghormatan yang sangat luar biasa. Walaupun saya adalah, mereka tahu, tetamu seorang Muslim. Tidak mempunyai kedudukan dan pangkat kerana mereka menganggap saya adalah seorang turis. Dan saya memakai pakaian yang sangat selekeh dengan menggunakan jean yang selai. Uh, saya rasa t-shirt di dalam kemeja warna kuning di luar. Saya masih ingat itu yang saya, rasa yang saya pakai. Dan saya pun berjalan. Dan mereka memberi penghormatan dan walaupun rabai hanya mengatakan bagi tahu kepada polis yang menjaga di kawasan kawasan suci itu dia ada pagar gate besi semua tuan-tuan nak masuk payah sebab mereka takut pasukan berani mati letupan ataupun serangan orang Israel atau serangan orang Palestin atau apa untuk masuk ke uh, Wailing Wall uh, bukanlah mudah saudara harum melalui kawalan keselamatan yang sangat besar jadi apa yang saya nak kongsikan pada saudara tentang pengalaman berada di Old City adalah akhlak baik orang Yahudi yang sentiasa akan mengingatkan kita juga setiap kali kita memberi pelayanan atau meladeni orang lain kita akan berfikir kalau agama kita yang terbaik tentulah akhlak kita jauh lebih baik daripada akhlak yang telah ditunjukkan oleh orang Yahudi kemudian saya ceritakan juga pada saudara pada satu malam ketika saya masuk ke Tel Aviv saya masuk Tel Aviv ni siang pukul 2 petang saya dah selamat sampai di Tel Aviv saya syuting bila syuting, sebelum malam saya nak keluar tapi tersesat. Kerana tahun tu belum ada Waze, belum ada Google Map apa semua. Kita pandu secara manual dengan membaca tulisan jalan. Tulisan jalan ni bila kita masuk saja ke dalam Israel, tulisan utamanya adalah dalam bahasa Hebrew. Dan tulisan keduanya dalam bahasa Inggeris. Jadi bila kami sesat dan tak boleh keluar, dia menjadi sangat bahaya kerana saya punya permit. Hanya boleh berada di West Bank. Ha, tidak boleh memasuki Tel Aviv. Kalau saya masuk ke Tel Aviv, akan jadi masalah yang sangat besar. Tapi saya dah masuk dengan yakin kami akan selamat balik masuk ke highway tapi bila kami masuk saya ceritakan pada saudara kami sesat dan saya jumpa seorang anak muda yang saya nampak uh, bila dah malam saya fikir dia dah habis di park kami sesat lama tuan-tuan hingga dah larut malam ni jumpalah seorang dengan anak muda yang bawa beg gitar dari dekat belakang dan kemudian uh, saya terpaksa nekat dan berhenti di bus stop walaupun uh, pemandu saya keturunan Arab-Palestin rasa sangat curiga untuk bertanya kepada seorang budak muda yang sah lah memang seorang Israel bagaimana daripada laluan tu kami akan pergi ke highway. Akhirnya saya turun dan bagi tahu pada seduduk sebelah ni saya bagi tahu kata uh, I'm in a bad situation. Saya berada dalam keadaan yang sangat teruk. Uh, saya tak sepatutnya ada di sini. Uh, pasport saya hanya membenarkan saya berada di apa ni tebing barat tapi saya telah sampai ke sini. Bolehkah anda tunjukkan saya daripada tempat kita berada ni supaya kami dapat keluar dan segera balik uh, Ke Tel Aviv uh, sebelum uh, tengah malam. Jadi budak muda ni seorang Yahudi, dia bangun dan kemudian mengatakan pada saya perbuatan saya sangat bahaya, dia kata patutnya saya berhati-hati tapi dia akan bantu saya dengan Nanti dia kata masa tu belum ada Grab, perkhidmatan Grab belum ada 2005-2006, maka dia pun naik taksi Bila dia tahan taksi, dia kata ikut Dia cakap kepada pemandu Arab, saya ikut hinggalah nanti dia akan tunjuk dengan tangan dia daripada tingkap taksi Hala untuk masuk ke highway Jadi tuan-tuan Anak muda saya masih ingatlah dia memang rockstar lah, rambut panjang, kacar, Yahudi yang mempunyai hidung yang tidaklah macam Barbra Streisand, hidung Yahudi yang, seorang ya, Yahudi yang sangat kacak Saya fikir pada tahun tersebut saya berusia 38-39 tahun, dia mungkin berusia dalam bawah daripada 25 tahun, maka dia bawa teksi dan tunjuk. Bila kami dah sampai di highway pemandu saya hon dia banyak kali dan dia pun pusing menuju ke arah dia. Maka saya kata pada pemandu dia, "Dia masuk jalan mana?" kata pemandu saya. Pemandu saya dalam bahasa yang kerana saya pemandu saya adalah seorang Palestin Palestin apa warga negara apa Palestin. Dia boleh bercakap dalam bahasa Hebrew kerana dia belajar uh, di Universiti Israel dalam bidang pelancongan dia diberi lesen uh, sebagai apa pemandu pelancong. Dia kata, "Tak" kerana orang muda tu sebenarnya telah masuk ke jalan yang jauh daripada hala dia nak balik rumah semata-mata untuk memandu kita untuk tidak sesat. Dan dia kata budak lelaki tu bagi tahu kata dia sangat berdoa supaya saya dan kawan Palestin saya tidak ditangkap. Kerana dia tegur pada kawan Palestin saya jangan kamu bahayakan tetamu, kamu bahayakan kerjaya kamu. Tetamu kamu patutnya kamu bagi penjelasan kepada dia dengan pasport dan permit yang dia ada dia tak sepatut masuk Tel Aviv dia ditangkap nanti dia akan boleh kena banyak kesusahan. Jadi bila saya masuk ke highway barulah lelaki Arab ini menceritakan kepada saya betapa bimbangnya anak muda Yahudi tersebut anak muda Israel tersebut kerana bimbang saya ditangkap dan di apa dan, dan kemudian berdepan dengan pertusuhan apabila kalaulah saya ditangkap oleh polis ataupun presiden Israel jadi kami pandu balik dan ini antara pengalaman yang saya share dengan saudara walaupun kita semua bersetuju secara majoriti sebuah negara Israel dibangunkan oleh Judah Stat daripada apa yang dipanggil sebagai zionisme asas kepada pembentukan zionisme adalah pada tahun 1897 di Basel uh, Switzerland uh, oleh seorang bapa Yahudi yang dikenali dengan nama Theodor Herzl dan uh, saya beritahu juga pada saudara bahawa kita mungkin tak mungkin lupakanlah apa yang telah uh, dilakukan oleh pemimpin-pemimpin Yahudi yang kejam termasuk Perdana Menteri Ben Gerion yang telah memimpin Yahudi untuk menang dalam perang tahun 1967 kita tak mungkin lupa pada era Sharon ketika dia menjadi jeneral pada tahun 1982 dia melaksanakan penyembelihan kepada 3,000 lebih penduduk Palestin dalam bumi Lebanon dan kita takkan lupa lah kepada semua daripada Yezak Rabin sampai ke apa ni apa Shimon Peres sampai pada Munahim Begin sampai kepada semua pemimpin termasuklah yang jahat sekarang pun Yair Lapid seorang Yahudi ultra yang kini menjadi Perdana Menteri Israel tapi di tengah-tengah semua perkara tersebut kita jangan lupa bahawa sebagian daripada alur kitab Yahudi sangat menyayangi kita, menghormati kita menerima konsep bahawa ini adalah manusia ciptaan alum kata mereka dan mereka menerima bahawa kita dan mereka menyembah Tuhan yang sama walaupun kita mengatakan tidak tapi saya tak pernah menafikan di depan mereka walaupun mereka mengulang-ulang dengan mengatakan Ha, sungguh menyedihkan ha, Kita terpaksa hidup begini Dia kata pada saya lah Sungguh menyedihkan Kita terpaksa hidup begini Walaupun kita beriman pada Tuhan yang sama Saya tak angguk lah Tapi saya tidak memasamkan muka Kerana menjaga tertib berada dalam Satu kawasan di mana Orang-orang rabai Ataupun Yahudi yang hidup dalam sinagog Sangat menghormati dan meraihkan saya Sebagai seorang Muslim yang menjadi tamu